Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kawan-kawan. Okay, pagi ni kita tengok hujan . Jadi kita doakan semua kawan-kawan kita turun kerja dengan aman, selamat. Okay, dalam keadaan hujan ni mungkin boleh menyebabkan kita sedikit lewat lah. Okay, so bersabar kalau hari jam, jalan jam. Mengenangkan hujan ni, mungkin kita pernah dengar satu pepatah mengatakan sediakan payung sebelum hujan. Okay, dah ada payung tak? Alright, okay. Jadi untuk ejen-ejen Takaful, banyak di kalangan kita yang menggunakan konsep sediakan payung sebelum hujan. Bermaksud kalau hari hujan, kita mungkin payah nak keluar daripada kereta ni sebab tak ada payung, betul? Jadi kita sediakan awal. Okay, Takaful insurance ibarat kita menyediakan payung sebelum hujan. Bermakna bila berlaku musibah kan kita nak prepare. Okay, sebelum berlaku musibah tu kita nak menyediakan satu perlindungan untuk mengelakkan daripada kita panggil bencana kewangan. Contoh kan, kalau berlaku lumpur semalam menyebabkan you dah tak mampu nak bekerja lagi, okay, itu boleh menyebabkan bencana kewangan dalam you punya family. Jadi dengan pembahasan Takaful, kita menyediakan pendapatan melalui pembahasan untuk lumpuh kekal kalau berlaku TPD lah, ataupun total permanent disability. Okay, kita kena ingat sebagai ejen Takaful, alright, bila hujan, you ada payung kan? Walaupun you ada payung, tapi you kena ingat, you still akan basah. Okay, so contoh kan, kita akan memayungi bahagian atas kita punya body ni lah, tetapi mungkin kasut you akan basah, mungkin kaki seluar akan basah. Sama juga dalam kehidupan ni, kalau berlaku musibah, you ada pampasan Takaful 200,000, 500,000, 1 juta. Impact still akan ada kepada family berkenaan, tetapi sekurang-kurangnya kita mengurangkan, okay, mengurangkan beban daripada bencana kewangan tadi. Okay, so ingat, Takaful ni adalah satu benda yang kita ambil, yang kita carum. Kalau boleh kita tak nak, kalau boleh kita tak nak, okay, gunakan manfaat dia. Kenapa? Sebab kita nak moga-moga kita umur panjang, sehat walafiat dan sebagainya. So kadang-kadang prospek gagal untuk memahami so, bila dia beli Takaful ataupun dia mencarum Takaful ni, kenapa aku mencarum tak pakai-pakai pun, tak pakai-pakai pun kan, macam rugi je bayar bulan-bulan kan. Okay, itu adalah satu persepsi, okay, mindset yang kita kena ubah. Okay, mereka melihat daripada satu sudut of the coin. So daripada satu sudut, daripada contoh duit shilling ada dua muka kan, dia melihat pada salah satu bahagian. Kita kena tunjuk dia satu lagi bahagian. Okay, jadi Takaful ni macam payung juga. Kalau boleh kita tak nak pakai, sebab kalau boleh kita tak nak basah kena hujan, betul? Kita just standby je. Sama juga contoh kalau you belajar taekwondo, niat you untuk mempertahankan diri kan, bila belajar taekwondo kan. Tapi ada tak yang belajar taekwondo ni nak pakai ilmu taekwondo dia? Tak ada. Sebab dia orang tak nak berada dalam situasi dia orang kena fight dengan musuh ataupun penjenayah. Contoh lain, bila kita pasang security guard, okay, kita pasang pengawal keselamatan, kalau boleh kita tak nak berlaku rompakan ataupun pecah rumah dekat rumah kita lah. Sebab tu kita pasang, supaya mengelakkan daripada bencana seperti itulah. Okay, so sama juga Takaful ni, kalau boleh kita ambil, kita tak nak berlaku musibah-musibah ni. Tetapi siapalah kita untuk menentukan bila kita akan diuji dengan musibah. Itu semua adalah kerja yang dekat atas sana. So tugas kita sebagai ejen Takaful, kita kena jumpa seramai mungkin untuk menceritakan ataupun berkongsi dengan mereka, buka hati mereka untuk menyediakan pelan perlindungan Takaful untuk family diorang. Okay,
all the best. Hari hujan pun hujan lah. Kita buat, kita dapat, kita berjuang habis-habisan. Gemilang Empire.